Baik, keputusan berkaitan doktrin fahaman pengikut GISB Holdings Yang Berhad GISBH hanya akan diketahui selepas mendapat perkenan Majlis Raja-Raja yang akan bersidang bulan depan. Perkara itu dinyatakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Dr. Mohamad Naim Mohtar. Sebelum keputusan itu diperkenankan, jawatan kuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI akan bermesyuarat untuk membincangkan mengenai GISBH. Setelah ada keputusan daripada MKI, akan dibawa pula kepada mesyuarat Majlis Raja-Raja. Kalau proses ini berjalan dengan baik, by Oktober nanti ada mesyuarat Majlis Raja-Raja yang tertinggi yang akan memperkenankan keputusan yang tadi jawatan kuasa muzakarah MKI tadi, MKI luluskan, bawa kepada Majlis Raja-Raja, that's it. Di pihak JAKIM, kita sediakan satu kertas cadangan yang agak solid lah, serahkan kepada kebijaksanaan jawatan kuasa muzakarah MKI.